Assalamualaikum. Selamat tengah hari. Memang hari ni panas tapi saya dengar dekat selatan tengah hujan. Jadi saya berada di Putrajaya, di lapangan terbang rekreasi Putrajaya. Ya, Putrajaya ada airport, babe. Bukan airport lah, runway. Anyway, nampak belakang saya tu? Ya, Iris Leong daripada Honda Malaysia. Dan bersama dengan Iris ialah HRV RS. Varian baru. Jadi apa yang baru tentang RS ni? Jom kita jumpa Iris. Hai, okay, apa yang baru tentang Honda RS, HRV RS ni ialah, okay, kita nampak sini lampu hadapan ialah LED sekarang dengan DRL also LED. Okay, penuh dengan yang fog depan, lampu fog pun LED. Lampu kabus ni, fog light ni. Fog light ni pun LED. Okay. Dan yang depan, you can see the body kit yang ada color hitam lah. Lepas tu grill tu pun grill baru. Ya, yeah, grill pun grill baru. Cuba you repair rambut you dekat grill tu, boleh jadi tak? Sebab dia macam cermin kan? Kita dah polish, nampak. Boleh macam nampak cermin. Kan? Oh, maknanya kalau macam dia terlanggar orang sebelum orang tu kena langgar, mula-mula sekali dia nampak muka dia kat situ lah, macam ni lah. Aduh. Okay, apart from that, Iris, apa lagi ada yang baru? Okay, kita tengok tayar dia sini. Okay, compare yang ni sekarang ialah 18 inci. Wow. Yes, ya, dengan design 2 alloy wheel lah. Wow, okay. Alright, and then ada body kit lagi ni kan? Body kit, kita nampak hitam. Okay. Dengan sini pun nampak hitam, so nampak really sporty and nampak bold. Untuk compare dengan yang at the back, kat belakang tu apa dia? Okay, kat belakang. Sini, dia bumper, so baru. Zaman baru? Baru? Ya, baru. Oh, ya, yeah, okay. Okay, dan ke sini pula, kita akan nampak sekarang yang baru ialah Honda Lane Watch. Sekarang dah ada di... Cok. Lampu belakang ni LED? Yes. Baru lah tu? Ya, yeah, baru juga. Okay. And then Lane Watch. Oh, yang kamera CC tu? Ya, kamera CC. Okay. Nampak di sebelah kiri bagi pemandu. Mana kamera dia tu? Sini. Jadi dulu nampak lah kenderaan yang ada di sebelah sini. Kiri. Ya, betul. I see. Yang Honda Lane Watch dulu ada di Accord. Lepas tu CRV dan sekarang di HRV. Okey, tu je lah yang untuk RS. Jadi selain daripada RS, ada lagi tak yang lain? Variant lain untuk HRV baru ni? Kita tunjuk hari ni je lah variant lain juga di sana. Oh, yang ini ialah? Yang ni another variant lah. Belum lagi ya, kita belum lagi launch. So yang ni kita another variant. Okey. Yes. So bahagian dalam dia tu lepas kita lancarkan? Lepas kita lancarkan. Bila nak lancarkan tu? Sila tunggu, akan lancarkan secepat mungkin. Itu dia bersama dengan Iris Leong Honda Malaysia. Sama-sama kita nantikan pelancaran Honda HRV, varian RS dan varian lain yang baru. Sekian, terima kasih daripada Kereta.my. Assalamualaikum.